Okey, ha, kain kapan. Ustaz nak tanya. Saya ni hukum tajwid insya-Allah tahu. Tapi baca Quran masih tak lancar. Mengapa ya? <laughs> nak jadi macam ustaz. <laughs> Buat apa jadi <jenisnya> macam saya? <laughs> Okey, ha. <coughs> Insya-Allah boleh jadi lebih baik sebenarnya. Kunci untuk kita Tuan pun tahu tak kan rukun tajwid 5 <coughs> rukun utama. Pertama sekali, sebagai seorang qari, penuntut ilmu Quran, dia mesti tak lekang daripada lima perkara ni. Okey. Bila kata benar-benar qari, seorang pembaca Quran, okey, dia tak lari daripada lima. <coughs> Saya kongsikan kepada tuan puan. Sebentar, eh. Kita buka nota dulu. Tuan puan boleh catat ni. InsyaAllah, mudah-mudahan memberi inspirasi lah. Mudah-mudahan memberi kita lebih semangat lagi untuk <coughs> mendalami Al-Quran. Lima, kita kata rukun. Sebagai seorang penuntut ilmu Al-Quran ni. Yang pertama ialah memahami makhraj. Ni kunci dia. Pertama sekali memahami makhraj yang kedua. Memahami juga eh. Semua ni memahamilah, ada bab memahami. Memahami sifat <coughs> asliyah. Seterusnya memahami sifat aridah. Sifat aridah. Nanti saya explain sikit eh. Apa benda yang saya maksudkan ni sebenarnya. Kemudian ah <coughs> uh, al-riyadah latihan banyakkan latihan yang kelima talaki mushafah <coughs> Kalau ikut keterangan ni ditulis lagi guru yang mutqin ataupun ataupun kita kata guru yang fiqah lah fiqah <tuh> mutqin ni maksudnya guru yang benar-benar guru yang apa benar-benar memahami eh, dalam per, khususnya bab-bab Quran ni lah Okay, yang benar. Memang kita kata ahlinya. Ahlinya. Okey, ahlinya. Untuk siqah ni pula maksudnya yang dipercayai. Maksudnya kita tahu sumber ilmunya daripada mana. Faham tak? Okey, so saya simpulkan untuk kesemua ni. Inilah dia, Tuan-Tuan puan Ha? Terima kasih kepada yang bertanya. Mungkin <tuh> ramai yang masih uh, mengalami situasi yang sama dah faham dah hukum tajwid ni. Dah faham dah dah belajar dari dulu dah. Maksudnya hukum-hukum tajwid asas ni memang dah dapat dah, tahu dah nak tentukan ni hukum ni sekian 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 sekian. Okey baik. Memahami ilmu teori dia tidak dia tidak cukup sebenarnya teori. Teori vs praktikal. <coughs> Okey. Teori vs practical Untuk teori mungkin kita lepas Tapi bila kita baca sangkut maknanya kita tak lepas kat sini <coughs> Bila sebut teori maknanya dia dalam ni dalam perbincangan ni Ah ha, ini semua duduk dalam teori ni kat sini bab makhraj Kadang-kadang praktikal kita sangkut ni sebenarnya tuan-tuan pun boleh jadi sebab ni. Praktikal sangkut sebab ni. Sebab makhraj. Kita tak dapat kuasai dengan baik <coughs> dari mana dari mana makhraj ha, bagi setiap huruf yang kita lafazkan tu. <coughs> sebab sekarang ni kita bercerita tentang bacaan yang lancar. Ba apa definisi lancar pada tuan-tuan? Apa definisi lancar pada Tuan depan? So, banyak. Kalau A ada tiga orang, A, B, C, tiga-tiga orang ni akan memberikan definisi yang berlainan. <coughs> Percaya ataupun tidak. Ada orang dia akan anggap, oh, lancar ni baca betul lah, tak ada salah. Ada orang ni pula, baca betul dengan menguasai seluruh perbincangan sifat dan makhraj. Ha, ada orang pandangnya dalam sikit. Yang C pula mungkin dia akan kata, oh lancar ni baca memang tak ada sangkut langsung. Kalau salah pun sikit-sikit je. Nampak tak? Semua tu ada sudut pandang yang berbeza. Nah, jadi sebenarnya kalau kita ambil secara asas, secara umum, bila kata lancar ni adalah memenuhi hak dan mustahak bagi setiap huruf tu. Maknanya bila kita sebut huruf tu, Okey, kita memenuhi. Kalau kata makhraj, huruf mim, contoh. Betul-betul kita sebut mim tu dengan merapatkan bibir. Serta menghadirkan pula sifatnya. Nampak? Tak cukup pada makhraj. Faham tentang sifat. Kena tahu pula sifat apa yang ada pada huruf mim. Kita tahu mim ni bersifat jahar. Kemudian dia bersifat apa lagi? Tawassut. Suara yang tidak terlalu tertahan, tidak terlalu terlepas kemudian kita tahu mim ni bersifat istifal pangkal lidah dalam keadaan yang merendah bila pangkal lidah merendah maka terbuka pula ruang antara lidah dan lelangit disebut sifat infitah kemudian kita tahu ianya uh, bersifat dengung maka ada sifat runnah pada mim tersebut nampak itu sifat asli bila cerita tentang sifat aridah, ialah sifat yang mendatang. Aridah ni sifat mendatang. Sebelum tadi yang saya cerita tadi pada tuan puan tu sifat asli. Asli ni sifat original. Yang ada pada huruf mim. Sebutlah macam mana keadaan pun mim tu tetap macam tu keadaan dia. <coughs> tetap perlu ada unsur dengung dia, tetap semua ada. Itu sifat asli. Bila sebut sifat aridah, dia sifat yang mendatang. Dan dia mendatang kerana ada sebab, <coughs> ada sebab, <coughs> sifat mendatang ni ada sebab. Contoh apa? Contoh macam uh, kita kata, alaikum. Uh, <coughs> okay, tengok ni, alaikum. Mimati jumpa dengan. Hamzah. <coughs> Jadi sifat mendatang apa? Izhar. Ha, ah, ini sifat mendatang dia. Ini si panggil sifat arik. Mim mati betul Hamzah kan kita sebut apa? Izhar Syafawi. Ini sifat arik. Kemudian kalau kita kata pula mim mati jumpa dengan uh, huruf ba. Huruf mim mati jumpa dengan ba. Apa hukum tu tuan puan? Kita sebut apa? ikhfa syafawi kan ikhfa sya syafawi jadi ikhfa inilah sifat mendatang dia sifat mendatang sifat arik Arik ni sifat mendatang <tuh> ikhfa tu adalah sifat mendatang bagi mim mati kalau jumpa gambar yang dimaksudkan ada sebab ni inilah dia ada sebab kenapa dia jadi ikhfa sebab nampak Kan kita jawab tu sebab Kenapa berlaku ikhfa syafawi? Kita pun akan jawab Sebab ada Nampak? Itulah sebab Sifat mendatang akan hadir dengan adanya sebab Sebab apa? Mim mati jumpa dengan Ba Inilah sebab dia Sebab Mim jumpa Ba Kenapa Mim mati uh, Dibaca izhar? Sebab jumpa Hamzah Dan 25 huruf yang lain ha, Ada 26 huruf izhar kan? Nampak? Bila kita kuasai benda ni, insyaAllah kat situ dah membawa satu orang kata apa, nur, <caya> cahaya kan. Mana kita faham tu, setiap satu tu. Dah faham betul-betul apa yang dimaksudkan tadi. Maka seterusnya kita perlu latihan. Latihan yang banyak. <coughs> tak cukup menang pada teori je. Praktikal pun sama penting. Betul tak? Sebab tu, tuan-tuan perempuan, lebih baik kita mengetahui praktikal secara langsung berbanding kita terlalu tumpukan teori. Tetapi kita sangkut kat sini. Faham tak? Ada orang passion dia macam tu. Dia ambil teori ni ambil tapi cukup sekadar untuk dia memahami. Okey, baca gini gini gini. Ada orang passion dia bila bab teori ni dia hafal semua. Dia suka hafal. Bila orang tanya semua boleh jawab. Tapi bila baca Tak boleh Dia boleh kupas semua Ni sifat ni bla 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 Ni jadi ni sekian sekian Ni jadi ni sekian sekian Ni jadi ni sekian sekian ha, Jadi bila minta practical Tak sama seperti mana yang disyarahkan tadi Faham tak? Ha, jadi macam mana benda ni berlaku? Ha, sebab mungkin kurang pada latihan Hanya membincangkan perkara-perkara yang teori sahaja Latihan tak nak. Ha, ada juga yang passion macam ni. Okey? Dan saya harap tuan-puan bukan begitulah. Kan? Ha, ni cuma nak cerita situasi. Ada yang begitu. Ha, tapi kalau kita lengkapkan pemahaman kita untuk so nombor satu, dua, tiga ni, diiringi pula nombor empat, dan latihan bukan latihan semata-mata seorang diri dan sebagainya, berusaha pula untuk bertalaki musyafahah. Ada guru. Dan pastikan, Orang yang kita bertalaki tu adalah guru yang ni lah ha, ni, memang, ni bukan saya tambah eh Memang kalau baca kitab tulis ni Mutqin ataupun fiqah Yang dipercayai Maknanya kita tahu Guru Quran yang kita jumpa tu adalah guru yang memang ahlinya Betul tak? Ha, bukan kita faham ustaz semata-mata Okey, ni saya kena jelaskan betul-betul lah ha, Sebab Bila nama ustaz Ustaz ni sebenarnya maksudnya cikgu lah guru Cuma dia dalam bahasa Arab je macam guru tu Puan Guru bukannya semua mata pelajaran dia boleh ajar betul tak? Banyak subjek Bila kata guru ni satu nama yang umum Tapi apa core dia? Ha, dia ni ajar matematik So Bila kita perlukan ilmu berkaitan matematik Dia lah orang rujukan Tapi Kalau kita perlukan rujukan untuk ilmu geografi Sains dan sebagainya Boleh tak kita rujuk dia? Boleh Tapi sepastinya akan ada lagi orang yang sepatut lebih baik kita rujuk iaitu orang yang ahlinya. Carilah guru sain untuk rujuk orang sain. Sama lah ustaz. Bila sebut ustaz, bukan semua bidang dicuburi dengan baik. Faham tak? Kalau orang yang bidang bidang fiqah, orang yang bidang uh, usuluddin, bab-bab tauhid, bab-bab keilmuan tauhid ni jumpa guru-guru ataupun ustaz-ustaz yang mengaji bab usuluddin ataupun akidah nak tahu bab hadis kena carilah orang yang ambil bidang uh, Quran dan hadis. Faham tak? Ha, jadi begitu. Itu yang dimaksudkan a uh, mutqin ataupun thiqah dalam untuk kita bertalaqi musyafahah ni maksudnya cari guru Quran yang betul lah. Ha, guru Quran yang betul-betul memang mendalami bab uh, Quran ni. Kalau kata nak fokus pada bacaan gitu. Sama lah nak cari tafsir, nak belajar tentang tafsir. Ha, kena cari orang yang ngaji dalam hadis bidang Quran dan hadis termasuklah tu bidang tafsir Quran mereka je yang layak untuk tafsir Quran kerana tafsir ni tak boleh melalui akal semata-mata nampak tak cabang ilmu ni kan lu luas ha, jadi kesimpulan dia ha, minta maaf tuan puan lama sikit cerita kat sini tak apa biar faham tu betul, -betul kan? memang tak lari daripada semua ni ha, untuk mendapatkan bacaan yang baik insya-Allah Cuba dulu faham teori ni dengan baik Kemudian teruskan praktikal Jangan malu-malu okay? Sebab tu Perjuangan dalam uh, Mendalami Quran ni tuan-puan Dia bukan kejap Kan saya ada sebut tadi Dia bukan fast track okay? Kalau dengan izin Allah Kalau kata cepat Kita ni jenis cepat Alhamdulillah Mungkin cepatlah Respon dia Ataupun impak dia Tapi kalau kita ni dalam keadaan yang orang tahu kita tahu kan diri kita masing-masing ni kita tahu macam mana pencapaian kita level kita ni tahap mana ha, jadi ikut kesesuaian pelan-pelan ha, slow and steady santai tapi sampai insyaallah betul niat Allah dorong Allah bantu ha, kalau niat kita lari tu betul kan balik kan ha, betul kan balik insyaallah kita akan dapat hasil dia yang yang agak baik